Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى وابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Alhamdulillah, kita sambung kembali pelajaran sirah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tajuk yang akan kita bahas pada malam hari ini adalah ikhtila'uhu fi ghari Hira, yaitu keberadaan baginda Rasulullah atau khalwah baginda Rasulullah di Gua Hira. Sebelumnya mohon maaf, mungkin suara kurang begitu clear, tapi insyaallah sedikit kita boleh untuk memahami dengan sedikit apa yang ada insyaallah. Hira itu adalah gua di mana baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berada di gua itu untuk berkhalwah. Di situ ada lebih daripada satu gua yang pernah dimasuki oleh baginda Rasulullah. Gua Hira, baginda berkhalwah di situ. Adapun Gua Thawr, tempat bersembunyinya atau gua di mana baginda Rasulullah bersembunyi daripada kejaran orang-orang kafir Quraisy ketika berhijrah. Jadi jangan keliru, bila mana ditanya di mana baginda Rasulullah berkhalwah, jangan dikatakan Gua Thawr, atau di manakah baginda Rasulullah bersembunyi di Gua Hira. Tidak. Gua Hira, baginda berada di sana untuk berkhalwah. Nanti saya akan jelaskan apa itu arti khalwah. Gua Thawr, tempat baginda bersembunyi daripada kejaran orang-orang kafir Quraisy ketika berhijrah. Nanti mengenai Gua Thawr kita akan bahas bila mana tiba masa pembahasan tentang hijrah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Gua Hira berada di sebelah bahagian selatan kota Mekah, yang tidak jauh daripada kota Mekah. Yang pergi ke haji, saya ingat pernah melihat Gua Hira dan dapat melihat bagaimana batu-batuan atau jalan yang boleh menghantarkan seseorang itu naik menuju ke Gua Hira. Ianya adalah jalan yang agak sukar untuk dinaiki dan untuk sampai ke Gua Hira. Dan bila mana Anda berada di dalam Gua Hira, tengok atau dapat melihat bagaimana kecilnya gua itu untuk berada di situ satu orang dan duduk berhari-hari di situ. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam setelah usianya menghampiri 40 tahun, barulah baginda Rasulullah dipersenankan oleh Allah Subhanahu wa taala al-khala, yakni khalwah. Siti Aisyah meriwayatkan sebelum baginda dinobatkan menjadi nabi, hubbiba ilaihi al-khala, dipersenankan kepada baginda Rasulullah untuk berkhalwah. Dipersenankan. Kalimat dipersenankan bermakna ada yang menyenangkan. Yang menyenangkan itu Allah, yang dipersenankan itu Rasulullah. Tempat untuk mendapatkan kesenangan pada Rasulullah adalah al-khalwah, yaitu bersendirian. Jadi ada 3 perkara yang mempersenangkan Allah, yang dipersenangkan itu Rasulullah. Tempat kesenangan itu adalah al-khalwah. Kalimat dipersenangkan itu maknanya Allah Subhanahu wa ta'ala
melahirkan di dalam hati baginda Rasulullah kecenderungan, keinginan, kehendak untuk baginda itu bersendirian dan mendapati ketenangan bila mana bersendirian. Ini menunjukkan bahwasanya bila mana seseorang itu ingin mencari ketenangan yang sebenar di dalam hidup, ingin mencari ketentraman dalam hati dan jiwa, adalah bila mana seseorang itu bersendirian dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana seseorang itu berada dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, sunyi daripada gangguan-gangguan yang ada di sekeliling kita, keluarga, anak-anak, keduniaan yang ada di sekeliling kita, dekorasi rumah, umpamanya kereta, kalau kita keluar pintu nampak. Ini semua benda yang mengganggu kepada kita, mengambil bahagian daripada minda dan juga jiwa kita untuk melihat keindahan yang ada di sekeliling, baik itu keluarga, rumah, ataupun apa saja harta benda yang kita miliki. Oleh karena itu, baginda ketika ingin berkhalwah, baginda tidak berkhalwah di rumahnya, walaupun boleh berkhalwah di rumah. Masuk pintu, tutup bilik, selesai masalah. Tetapi keadaan di sekeliling rumah itu boleh menjadi sebab untuk mengambil bahagian daripada fokus seseorang bila mana berada di dalam rumah, sehingga tak dapat nak memberikan maksimum fokus fikirannya itu kepada bersendiriannya dia dengan Allah, karena masih ada benda-benda di sekeliling yang mengganggu, menghilangkan dia. Maka beliau keluar daripada rumah, berada di Gua Hira yang tak begitu jauh daripada kota Mekah, duduk di sana terkadang, kata Rasul disebutkan, terkadang 10 hari tak balik rumah, terkadang lebih daripada itu. Kalau sudah 10 hari duduk di Gua Hira, beliau turun balik ke rumah, jumpa dengan Siti Khadijah, ambil bekal balik ke perluan. Untuk berapa lama beliau akan duduk, pergi balik, naik lagi di sana, lebih daripada 10 hari dah habis bekal, memerlukan tambahan bekal, beliau turun balik. Dan keberadaan baginda Rasulullah untuk berkhalwah itu dan merasa senang di sana, dipersenangkan oleh Allah, melebihi daripada kesenangan apa saja yang ada di sekeliling Rasulullah, termasuk kesenangan berada di dalam rumah, termasuk kesenangan berada di sebelah istri, termasuk kesenangan berhampiran dengan anak bersenda gurau. Apa saja kesenangan yang ada di sekeliling Rasulullah pada waktu itu dikalahkan dengan kesenangan baginda Rasulullah ketika bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seseorang yang bila mana dia mendapati kesenangannya itu kepada Allah, akan hina semua kesenangan selain daripada Allah. Tapi seseorang yang hanya mendapati kesenangannya kepada keduniaan selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, kesenangan yang ada di situ, maka dia akan susah nak bersama dengan Allah, tak selesa, tak tentram, kurang mesra, tak boleh lama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab yang menjadi kesenangannya dunia, yang menjadi kesenangannya selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh kerana yang demikian, baginda Rasulullah dipersenangkan oleh Allah untuk bersendirian di Gua Hira. Apa hikmah daripada bersendirian? Selalunya kita bahas dengan dalam ilmu tasawuf itu kalimat khalwah. Kita pun kalau dalam bahasa Melayu juga orang kena tangkap karena berkhalwat. Betul tidak? Jais tangkap itu beberapa waktu yang lalu karena berkhalwat. Maknanya apa berkhalwat? Yakni bersendirian dengan bukan muhrim dan sebagainya, kemudian ditangkap. Saya tak bahaskan berkenaan dengan apa itu berkhalwat yang difahami oleh masyarakat kita sekarang, tidak. Tetapi saya ingin bahas tentang arti khalwah itu sendiri adalah seseorang yang arti khalwah secara bahasa itu daripada khala.
Khala itu artinya menjauhkan diri. Berkhalwah menjauhkan diri daripada kesibukan sekeliling. Dalam istilah orang-orang at-tasawuf, mereka menisbahkan khalwah itu adalah satu perbuatan yang mesti dilakukan oleh setiap muslim beriman kepada Allah, mesti berkhalwah dengan Allah, mesti bersendirian dengan Allah, mesti mengasingkan diri daripada kesibukan sekelilingnya untuk bersendirian semata-mata hanya bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun praktikalnya itu berbeza, orang kadang-kadang memahami khalwah, kita pergi ke gua, kita naik pergi gunung sana, tak ada orang, ke tengah-tengah hutan sana, pasang kemah, duduk bersendirian. Adakah itu khalwah? Orang yang memahami khalwah seperti itu, ada kalanya khalwah seperti itu sesuai, ada kalanya tidak sesuai. Yakni ada kalanya itu terpuji, ada kalanya tercela. Di manakah letak terpuji dan tercelanya? Kalau seseorang ingin berkhalwah di tempat seperti itu karena tak dapat untuk berkhalwah di tempat di sekelilingnya, dan bila mana dia menjauhkan diri di tempat itu, lebih dapat untuk fokus bermuhasabah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan tidak meninggalkan tanggung jawabnya di dalam keluarga dan masyarakatnya, maka khalwah seperti ini adalah perkara yang boleh. Tetapi bila mana berkhalwah di tempat yang seperti itu akan menjejaskan tanggung jawabnya kepada tugasnya, kepada ahli keluarga dan masyarakatnya, maka khalwah seperti ini adalah khalwah yang tercela, disebabkan dia hanya mengambil bahagian dirinya sendiri dengan mengedepikan bahagian orang ramai. Kepentingan orang ramai itu mesti didahulukan dengan kepentingan diri sendiri. Kepentingan yang lebih penting diutamakan daripada kepentingan yang penting. Kalau seseorang hanya fokus kepada diri sendiri, dia akan kehilangan peluang yang besar untuk berbuat kebaikan untuk orang ramai. Oleh karena itu, di zaman Bani Israel, ketika seseorang Bani Israel abid, seorang yang ahli ibadah, daripada kalangan Bani Israel yang berkhalwah, bersendirian di punya saumah, di tempat dia punya ibadah situ. Ketika Allah menyuruh malaikat untuk menurunkan azab kepada kampung itu, malaikat ketika nak turunkan azab nampak seorang yang beribadah, sementara keberadaan orang ahli ibadah itu boleh menjadi sebab terangkatnya bala. Keberadaan orang yang beribadah kepada Allah boleh menjadi sebab tertolaknya atau terangkatnya bala. Ini ditegaskan oleh baginda Rasulullah SAW, laula syuyukhur ruk'a wa atfal ruk'a wa hayawan ruk'a wa sallallahu alaihi ba'da. Kalau bukan adanya orang-orang tua yang masih rukuk beribadah kepada Allah, kalau bukan oleh kerana adanya bayi-bayi yang tak berdosa masih menyusu, kalau bukan kerana hayawan yang diternakkan, maka Allah akan menghadap kepada kamu dengan azab. Apakah yang menolak turunnya azab? Salah satunya adalah orang yang beribadah tadi. Dalam hadis yang lain, baginda bersabda, ini kiamat tak akan berlaku kecuali di atas muka bumi ini tak seorang pun yang menyebut nama Allah. Yani kalau dah tak ada orang sebut nama Allah, maknanya apa? Tak ada orang yang beriman dah, baru akan turun hari kiamat, dan mereka adalah syirarun nas, mereka adalah manusia yang terburuk, kata baginda Rasulullah SAW. Dan dengan demikian Bani Israel yang beribadah di saumahnya itu, di tempat peribadatannya, yang malaikat datang ingin menurunkan azab, dia datang kepada Allah, kembali kepada Allah, ya Allah, bagaimana aku nak menurunkan
adab kepada satu kaum yang masih ada beribadah kepada engkau. Itu malaikat ketika nak bawa turun adab kepada kaum Nabi Lut, Allah suruh Nabi Lut dan semua yang beriman keluar dulu daripada kampung itu. Nabi Lut dah keluar dengan orang-orang yang beriman. Allah berfirman, jangan ada seorang pun daripada kamu yang menoleh ke belakang. yakni keluar daripada sempadan tempat akan diturunkannya azab kepada ahli qaryah itu oleh Allah. Tak jauh lagi baru keluar sempadan itu diciduk oleh malaikat kaum Nabi Lut, diangkat ke atas, dihujankan dengan hujan daripada api, dibalik oleh malaikat. Sementara Nabi Lut dan kaum sedang berjalan menuju ke tempat yang selamat. Tapi disuruh oleh Allah mereka yang beriman bersama Nabi Lut keluar terlebih dahulu, supaya azab tidak turun kepada orang-orang selagi masih ada orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bagi Bani Israel tadi yang saya ceritakan, mereka kembali kepada Allah memberitakan, ya Allah, macam mana nak turunkan azab pada hamba sebulan yang beribadah? Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulailah azab yang aku suruh kamu turunkan kepada ahli kampung itu, kepada yang beribadah itu. Mulai dengan dia, fabda bihi. Dia yang pertama kena mesti kena. Kenapa dia pula yang kena pertama? Dia beribadah kepada Allah, dia berkhalwat, dia berdiri mengabdikan diri kepada Allah. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia tengok benda mungkar di bawah sana, mampu dia turun bagi tahu kepada ahli kampung itu, dia terus senyap sana. Yang penting aku baik, aku tak peduli kisah hal orang. Yang penting aku baik dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Allah mulai dengan dia. Bila di dalam masalah khalwat adalah karena dinilai daripada beberapa aspek. Bila khalwat itu perlu untuk dilakukan, dan bila mana menjejaskan kepada kepentingan awam yang lebih penting, maka khalwat tidak dibenarkan di dalam hal ini, melainkan dengan tidak menjejaskan kepada perkara-perkara yang sudah ditetapkan oleh asy-syara'. Ina. Dalam hal ini, khalwat adalah perkara yang mesti dilakukan pada setiap orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab apa? Sebab seperti mana khalwat itu dijadikan oleh Allah untuk Rasulullah bersendiri dengan Allah, dan diletakkan kesenangan, kenikmatan, ketentraman di dalam hati Rasulullah ketika bersama dengan Allah, demikian juga seseorang mesti mendapati kenikmatan, ketentraman, ketenangan ketika berdua dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun praktikalnya sebagaimana saya katakan berbeza, boleh seperti itu dengan syarat-syarat yang saya katakan tadi, atau kalau tidak 5 minit setiap hari di rumah, ada kita pasang itu sejadah, kita berkhalwat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengadu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beristighfar, tengok apa kita punya kesilapan dalam satu hari ini, kita buat macam mana nak memperbaiki. Tengok hubungan kita dengan Allah dan memohon supaya Allah memperbaiki cara kita berhubungan dengan sesama manusia. Kalau seseorang itu tak ada muhasabah bersendirian dengan Allah, tunjuk kemuliaan, kesempurnaan Allah dan tengok kekurangan yang ada pada kita, selama itu manusia tak akan mengetahui dia punya silap. Sebab tak pernah koreksi. Selalu yang dia tengok kesilapan orang lain, tapi tak pernah dia bermuhasabah nak tengok kesilapan diri sendiri. Kata pepatah Melayu apa? Apa itu? Ya? Gajah depan mata itu. Apa itu? Lalat di kepala orang lain dia boleh nampak, tapi gajah depan mata sendiri tak boleh nampak. Sebab apa? Sentiasa tengok kesilapan ada pada orang lain. Dia punya aib begitu saja tak tahu. Sebab apa? Tak ada muhasabah, tak berkhalwat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham tak? Kira dalam hal ini baginda Rasulullah SAW dipersenangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berkhalwat. Kenapa dipersenangkan oleh Allah untuk berkhalwat? Dengan dua sebab utama. Hikmah daripada khalwat bersendirian dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dua hikmah dan sangat utama.
Yang pertama adalah untuk mengetahui kekurangan aib yang ada di dalam hati dan jiwa kita. Hikmah daripada khalwah untuk kita mengetahui kekurangan aib yang ada di dalam jiwa kita, di dalam nafsu kita, di dalam ruh kita. Yang bila mana berkhalwah, salah satu hikmahnya adalah kita cari apa kita punya kekurangan. Macam mana kita nak cari kita punya kekurangan? Tentunya adalah dengan ilmu terlebih dahulu. Kalau tak berilmu, macam mana kita nak tahu? Kalau tak ada lampu sulung, kita tak nampak jalan. Kalau ada lampu sulung, kita nampak. Demikian juga nak tahu kita punya aib, kerana mesti ada ilmu. Seseorang terkadang ada ilmu, tapi dia tidak gunakan ilmu itu untuk tegur kepada dirinya, tapi dia gunakan ilmu itu untuk tengok kesilapan orang lain. Ini dapat terubati dengan muhasabah, dengan khalwah tadi, bersendirian. Ilmu yang ada dengan kita, tengok adakah ilmu yang kita faham itu ada dengan kita atau tidak, praktikalnya ada atau tidak. Walihada kata Syekh Imam Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti, dia kata nafsu ini adalah mempunyai pelbagai kekurangan. Di antaranya disebut 3 utama atau 5. Yang pertama sombong, yang kedua ujub, yang ketiga hasad, yang keempat riya, yang kelima hubbud dunya, cinta dunia. Sombong, bangga diri, dengki, riya, cinta dunia. Nafsu ini, jiwa kita terdedah kepada 5 perkara ini amat dahsyat dan amat kuat. Kita kalau tengok sejarah silam dahulu, penyakit yang amat berbahaya kepada jiwa, kepada nafsu yang amat berbahaya adalah 3 perkara. Daripada 5, 3 perkara yang amat berbahaya. Kalau kanser sudah stage 4, stage berapa? Kalau dah last, dah tak ada peluang lagi, itulah, dah tak ada chance lagi. Bangga diri, sombong dan dengki. Saya bagi contoh melalui Al-Quran untuk kita dapat mengambil pengajaran daripada kisah yang Allah ceritakan di dalam Al-Quran. Saya yakin semua yang hadir di sini selalu dengar kisah itu, tetapi ingin memetik hikmah rahasia yang ada dalam susunan ayat. Iblis ketika disuruh oleh Allah untuk sujud kepada Adam alaihissalam, Iblis mengatakan, ana khairun minhu, saya lebih baik daripada dia, yakni daripada Adam. Lalu dia kata, engkau ciptakan aku daripada api, engkau ciptakan dia daripada tanah. Malaikat ketika ditanya, ketika disuruh, ketika diberitahu kalau Allah ciptakan manusia, malaikat kata, ya Allah, adakah engkau menciptakan makhluk yang akan menumpahkan darah di atas muka bumi ini, sementara kami bertasbih memuji kepada engkau? Allah sama-sama memberitahu kepada malaikat dan juga kepada syaitan. Tapi respon daripada kedua jenis makhluk ini berbeza. Respon syaitan ketika disuruh sujud, dia kata, aku lebih baik daripada dia. Kau ciptakan aku dari api, kau ciptakan dia daripada tanah. Apa maknanya? Kita bila mana ingin menolak satu pandangan, terlebih dahulu kita mengemukakan hujjah, baru kita tolak.
Tapi bukan kita menolak terlebih dahulu, kemudian kita mencari hujah nak membenarkan sikap penolakan kita. Bila mana kita berselisih paham, kita ada ilmu terlebih dahulu untuk menolak pandangan orang lain, barulah kita menolak karena ada ilmu terlebih dahulu. Tapi bukan kita tolak, kemudian kita cari dalil daripada jauh, entah daripada mana, nak membenarkan sikap penolakan itu. Iblis ketika disuruh sujud, dia terlebih dahulu mengatakan, aku tak nak sujud, aku lebih baik daripada dia. Lepas tu dia fikir, apa yang menyebabkan aku lebih baik daripada dia? Dia cari-cari sebab. Okey, aku dapat jumpa dah. Apa sebabnya? Karena Allah ciptakan iblis daripada api, diciptakan Adam daripada tanah. Oleh kerana dia tak cari hujahnya terlebih dahulu, dia tak fikir terlebih dahulu, sehingga hujahnya tak boleh pakai. Hujah iblis itu tak boleh dipakai, tak logik. Kenapa saya kata tak logik? Kita kalau nak bandingkan antara dua perkara, mesti dua perkara yang kita bandingkan tu ada kaitan. Mana baik handphone Samsung dengan dengan Nokia, sama-sama handphone. Tapi kalau nak bandingkan handphone itu dengan tape recorder, tak ada kena mengena apa kaitan tape recorder dengan handphone. Tak ada yang mengkaitkan dua perkara itu, tak ada. Iblis mengatakan aku lebih baik daripada dia. Pasal apa? Kau ciptakan aku daripada api, kau ciptakan dia daripada tanah. Apa hubungan api dengan tanah? Asal usulnya tak sama. Nak dibandingkan daripada apa antara api dengan tanah, sehingga nak bagi tahu api lebih baik daripada tanah atau tanah lebih baik daripada api. Tapi karena dah tak jumpa dalil sebab, dicari-cari nak membenarkan sikap yang salah tadi dengan mengatakan aku lebih baik daripada dia. Ini ujub, orang yang bangga diri. Seorang yang sudah memulai dengan membanggakan dirinya, susah dia untuk ditegur, dinasihati atau ditunjuk dia punya silap. Sebab dah tunjuk bangga dulu, dah tunjuk dia punya diri terlebih dahulu, susah nak dibagi tahu. Maka dicari-cari sebab nak membenarkan sikap. Aku lebih baik daripada dia, kau ciptakan dia daripada tanah, kau ciptakan aku daripada api. Tapi tengok malaikat. Malaikat ketika disuruh oleh Allah SWT, aku menciptakan di atas muka bumi seorang khalifah. Malaikat menjawab, ya Allah, Engkau akan menciptakan makhluk yang akan menumpahkan darah di atas muka bumi ini. yakni malaikat bukanlah menunjuk kemuliaannya, tetapi malaikat nak tunjuk kemuliaan Allah. Berbeza dengan iblis, iblis dah tunjuk dia punya diri. Malaikat tak tunjuk kemuliaan Allah. Ya Allah, Engkau maha mulia. Macam mana kedudukan Engkau yang tinggi ini akan dinodai dengan maksiatnya makhluk yang akan Engkau ciptakan dengan menumpahkan darah di atas muka bumi ini? Kecemburuan malaikat bukan untuk dirinya, tapi untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka tak mahu Allah dinodai kehormatannya dengan maksiat hamba-hamba ini. Wa nahnu nuqaddisu bih. Pada masa yang sama ya Allah, kami ini makhluk yang taat kepada Engkau, bertasbih, memuliakan, mengagungkan, mentaqdiskan Engkau ya Allah. Malaikat tidak bagi tahu, ya Allah, kami ini makhluk yang mensucikan kepada Engkau, memuliakan kepada Engkau, bertasbih kepada Engkau. Kenapa Engkau nak ciptakan makhluk yang menumpahkan darah? Bukan itu statementnya. Ingat, berbeza. Malaikat tunjuk kemuliaan Allah, baru dia bagi tahu dia punya tugasan berkhidmat, bertasbih kepada Allah. Tapi iblis tidak, dia tunjuk kemuliaan diri. Lepas tu dia benarkan dia punya sikap.
dan ujub, penyakit yang amat berbahaya. Itu benih kepada kanser. Buahnya apa? Sombong. Lepas ujub, baru melangkah kepada penyakit kanser yang stage yang berikutnya, yaitu sombong. Sombong itu sifat yang merendahkan kepada orang lain. Kalau ujub, melihat dirinya, membanggakan dirinya. Sombong bukan hanya membanggakan diri, tapi merendahkan orang lain. Tanda orang sombong ini selalu sebut di punya diri. Aku dah buat, aku dah ini, aku dah itu, aku. Tanda orang sombong selalu tunjuk dia punya diri dengan lisan. Tapi ujub, dia hanya tunjuk dia punya diri dalam hati dia sendiri. Tapi sombong, dia tunjuk kepada orang lain. Tunjuk diri, rendahkan orang lain. Tanda yang kedua kepada sombong itu, dia merasa kecil hati kalau tidak disanjung, kalau tidak dihormati, kalau tidak dikedepankan dalam sebuah majlis, kalau tidak disambut ketika datang. Kalau dia merasa di dalam hatinya ini dia tak respect kepada aku, tak tahu aku ni siapa, penyakit sombong ada di dalamnya. Dan tanda sombong itu suka sebut saya. Aku yang buat ini, aku yang bangun surau ini, aku dah 40 tahun berkhidmat di surau ini, aku dah sekian lama aku jaga ini, aku. Banyak sebut aku, tanda seseorang itu sombong. Seakan-akan yang ada cuma aku, yang lain tak ada lah. Sebab selalu dia sebut aku. Macam tadi itu, siapa Iblis ketika disuruh sujud, aku lebih baik daripada dia. Engkau ciptakan aku daripada api, kau ciptakan dia daripada tahan tu. Al-Imam Al-Ghazali dia mengatakan dalam kitab Bidayatul Hidayah, hati-hati kamu daripada penyakit ujub, sombong, dan hasad. Kalau kamu melihat diri kamu itu lebih baik daripada orang yang lebih tua daripada kamu, ingat, orang yang lebih tua daripada kamu itu lebih terdahulu dia beribadah sebelum kamu beribadah. Kalau begitu dia lebih baik daripada kamu. Kalau kamu nak tengok lebih mulia daripada orang yang lebih muda daripada kamu, ingat, maksiat kamu lebih banyak berbandingkan kepada orang muda itu karena kamu terlebih dahulu berbuat maksiat sebelum pemuda itu lahir. Kalau kamu tengok kepada orang kafir, jangan sekali-kali kamu menganggap lebih baik daripada dia karena kamu tidak tahu penghujung hidup kamu itu jadi apa. Kalau Allah bagi hidayah kepada dia masuk Islam, kita tak tahu nasib penghujung kehidupan kita macam mana. Kalau begitu kepada siapa kita akan sombong? Tak ada kepada sesiapa pun juga. Yang lain, Sayyidina Hasan ketika dia berjalan, kemudian ada seorang yang nak perli kepada dia. Dia kata, ada anjing yang juga makan di tempat sampah itu, ada seorang yang nak menghina kepada Imam Hasan dan mengatakan, ya Hasan, mana lebih mulia, kamu atau anjing? Saya. Kata dia, beliau mengatakan, kalau aku nanti di hari kiamat boleh melintasi kepada sirat, aku lebih mulia daripada dia. Kalau aku tak dapat melintasi kepada sirat, anjing itu lebih mulia daripada aku. Senyap terus. Karena seorang selepas melintasi sirat masuk syurga, dia adalah orang yang memang bertuah dan berjaya. Kalau masuk neraka, anjing itu pada akhirnya akan berubah menjadi tanah. Lebih baik menjadi tanah berbanding masuk ke dalam neraka. Dan dalam hal ini kepada seekor anjing, seekor yang kalau dia makan di mana diambil itu sisa-sisa makanan yang dibuang, terjumpa dengan anjing pun dibelah menjadi dua, kemudian diberikan kepada anjing, ini bagian engkau, ini bagian aku.
Dia kata, kalau engkau di hari kiamat nanti, kalau aku di hari kiamat nanti, aku boleh melintasi kepada as-sirat, aku lebih mulia daripada engkau. Kalau tidak, engkau lebih mulia daripada aku. Termasuk kepada al-hayawan. Pandangan seperti ini menghancurkan rasa bangga dalam hati kita. Selagi masih ada perasaan bangga diri, ingat itu permulaan kanser yang membawa kepada stage yang lebih teruk, yang boleh membawa kepada kehancuran kepada amal perbuatan kita. Dan khalwah, hikmah utamanya adalah membersihkan diri daripada kanser jiwa. Bukan kanser ya, bukan kanser penyakit yang nampak dari kita. Sombong, rojok, hasad. Iblis, saya sempurnakan, sesudah kibir, sesudah bangga diri, dia sombong. Sombongnya nampak dengan merendahkan derajat Adam, dengan melihat diri lebih mulia dan merendahkan kepada Adam. Sombong. Ditegur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Macam mana tegurannya? Diusir. Adam pun diusir juga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukankah Adam dikeluarkan daripada syurga? Ya. Bezanya adalah Adam tidak sombong. Dia minta maaf kepada Allah. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dia minta ampun kepada Allah. Tapi iblis ketika diusir, sama-sama diusir oleh Allah SWT, Adam pun diusir. Apa kata iblis? Tengok itu, kanser itu kalau sudah masuk ke dalam hati. Fabima aghwaytani, engkau dah celakakan aku ya Allah. Aku turun daripada syurga ini pasal engkau. Tak mengakui dia silap. Dia yang tak patuh kepada Allah, disuruh sujud kepada Adam, tak mengakui. Itu silap, bukan aku silap, Allah punya silap. Kenapa dia silap? Dia hanya menisbahkan salah kepada hukuman yang Allah bagi, tapi tidak melihat kepada sebab apa dia dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang dicari kesilapan siapa? Subhanallah, Allah disilapkan oleh iblis. Kalau Allah dah silap, siapa lagi yang tak silap oleh iblis? Allah disilapkan. Sebagaimana engkau celakakan aku, engkau usir aku. La aqudanna lahum siratan mustaqim. Aku akan duduk di jalan-jalan mereka itu, Adam dan keturunannya, sampai hari kiamat. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim. Aku akan datangi anak-anak Adam daripada hadapan, wa min khalfihim, daripada belakang, wa an syama'ilihim, ala imanihim, sebelah kanan, wa an syama'ilihim, daripada sebelah kiri, wa la tajidu aktsarahum syakirin. Sehingga engkau tidak akan jumpa daripada mereka anak-anak Adam yang bersyukur kepada engkau. Dia nak bergaduh dengan siapa? Nak berlawan dengan siapa? Mencabar siapa? Allah. Makhluk lemah macam iblis nak mencabar yang maha kuasa. Apakah yang memberanikan iblis untuk bercakap demikian? Sombong. Sombong itu membawa kepada hasad. Dia tak nak mengakui dia punya silap. Dia dendam kepada orang yang menjadi sebab, menurut dia, iblis itu, sebab dialah aku diusir, aku dendam kepada dia, bukan kepada Adam. Masalahnya, hubungan permasalahan itu antara iblis dengan Adam. Dendamnya iblis kepada siapa? Dan daripada Adam sampai sekarang ini masih hidup pun juga, dia tak akan mati sebelum hari kiamat nanti. Hingga hari ini dendam itu masih membara, dan masing-masing daripada kita terdedah daripada bahagian dendamnya iblis untuk disesatkan oleh iblis karena permasalahan antara iblis dengan Nabi Adam alaihissalam. Ini penyakit amat berbahaya, bermula daripada pandemi, sombong, kemudian hasad. Dan seseorang itu tak akan terkena penyakit hasad kalau tidak sombong. Seseorang tidak akan sombong kalau tak berujub. Seseorang akan bersih daripada ujub kalau tidak melihat kepada dirinya itu adalah kebanggaan. Macam mana
Macam saya katakan tadi konsep Imam Ghazali itu, jangan sekali-kali menganggap dia lebih mulia daripada orang lain. Selagi kita menganggap lebih mulia daripada orang lain, kita sudah ada benih ujub yang boleh menghantarkan kepada sombong dan kepada hasad dan dengki. Waliyadzubillah. Dan hikmah daripada khalwah itu sendiri pembersihan daripada jiwa, pembersihan hati dan jiwa daripada segala penyakit penyakit hati. Tawaqqa nafsaka an hawaidiha inna nafsa akhbathu min 70 syaitana. Jagalah kau punya hati ini, kau punya jiwa daripada bahaya hawa nafsu. Ini hawa nafsu lebih jahat daripada 70 syaitan. Allah di dalam Al-Quran ketika sebutkan bahaya syaitan, tipu daya syaitan, Allah sebutkan lemah. Inna kaida syaitani kana dha'ifa. Tipu daya syaitan itu lemah. Syaitan bila mana nak kacau manusia, bisik-bisik je. Tak ada syaitan datang pakai pistol kepada kita. Ayo buat apa yang pun. Tak ada buat macam tu. Bisik-bisik je. Manusia yang kalah mudah tertipu dengan syaitan. Sebab apa? Tak dibentengi hati dan jiwanya dengan muhasabah berkhalwah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak langkah yang pertama hikmah daripada berkhalwah dengan Allah, membersihkan daripada noda-noda yang menjadi bahagian kepada syaitan untuk mengganggu manusia melalui nafsu dan juga jiwanya. Oleh kerana ketika Rasulullah ini adalah seorang da'i, seorang yang menyampaikan amanah dari Allah Subhanahu wa ta'ala dan mendatangkan manfaat kepada orang ramai, maka tak boleh kepada hati seorang yang menerajui amalan khidmat seperti ini penyakit-penyakit di dalam hati dan jiwanya. Supaya apa? Supaya tidak sekali-kali merasa bangga dengan kejayaannya, supaya sekali-kali tidak merasa dengki kepada orang yang tak menerima dakwahnya, supaya tidak sekali-kali merasa benci kepada orang yang memusuhi dan menyakiti kepadanya. Dibersihkan di dalam hatinya segala jenis noda-noda benci, buruk sangka, hasad, dengki, sampai semua bersih, maka akan menempati kekosongan. Bersihnya jiwa ini kecintaan kepada kebaikan, tidak keluar kepada manusia kecuali menginginkan kebaikan kepada manusia tersebut. Tidak disakiti oleh manusia, melainkan mendoakan agar supaya manusia yang menyakiti diberi hidayah untuk tidak menyakiti. Demikian digantikan tempat benci kepada kasih, daripada sifat memusuhi kepada menyayangi. Demikian akan berubah daripada sifat negatif kepada sifat yang positif melalui muhasabah. Tapi kalau tak ada muhasabah, cakap memang mudah, praktikalnya itu adalah amat susah. Faham tu? Dan yang pertama adalah hikmah daripada khalwah itu adalah pembersihan jiwa daripada penyakit-penyakitnya untuk bersedia menghadapi tugasan yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, hikmah yang kedua yang amat penting juga adalah meraih kecintaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mencari kesenangan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana hati dibersihkan daripada sifat-sifat yang tidak baik untuk bersedia diberikan sifat-sifat yang baik, demikian juga membersihkan hati daripada kecintaan selain Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memaksimumkan kecintaan hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seseorang itu kalau duduk bersama dengan Allah, cuba duduk dengan Allah 5 minit, muhasabah dengan apa saja, dengan istighfar ke, dengan baca Quran ke, atau dengan nak bertafakkur, berfikir ke, apa saja. Jadikan kita berada di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala 5 minit. Kalau kita boleh rasa esok kita akan tambah 10, 15, 20 minit, tak terasa, kita sedap, nikmat berada dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini dua perkara yang amat penting daripada khalwah yang dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW. Maka dengan khalwah ini seseorang bila mana sudah melangkah ke hadapan setelah bermuhasabah, berkhalwah itu, langkah ke hadapannya itu adalah sentiasa terpandu. Kita di dalam ibadah itu ada 3 jenis ibadah. Ibadah seorang yang takut, ibadah seorang
berharap, dan ibadahnya seorang yang muhib, pencinta. Ibadahnya orang yang takut itu adalah orang yang dia takut kepada adab Allah, dia beribadah kepada Allah. Kenapa dia beribadah kepada Allah? Takut dihukum oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini ibadah penakut. Ibadahnya orang yang berharap, dia bukan takut kepada adab, tapi dia lebih mengharapkan kepada nikmat yang Allah janjikan bagi. Maka dia beribadah kepada Allah, dia qiyamul lail, dia apa saja dia buat. Kenapa beribadah? Yang dikata guna hadiah atau istana di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Ini ibadah orang yang berharap. Ibadah orang yang berharap ini, walaupun dalam perjalanan ibadahnya banyak kesulitan yang dihadapi, tetapi oleh kerana dia masih menunggu di sana satu hasil yang dia memang harapkan, perkara-perkara yang menyusahkan, halangan-halangan ini dianggap remeh. Sebab apa? Ada di sana maslahah, kepentingan yang lebih besar berbandingkan kepada kesusahan yang dihadapi. Seorang tua, ibu mendidik anaknya, ya kan? Bangun malam, pempas kena ganti, tidur sekejap perut dia sakit kena gosok dengan minyak kayu putih, sikit sakit dia pun kena susui, lapar bangun disusui. Macam-macam kesusahan dihadapi oleh seorang ibu. Tapi kesusahan itu ringan bagi si ibu, sebab dia menunggu anak itu tumbuh dewasa besar menjadi seorang yang berjaya. Yang ditunggu oleh orang tua, oleh ibu itu, kejayaan si anak itu, beban yang dialami di dalam hidup ketika menjaga membela anak itu dianggap adalah ringan, sebab dia menunggu hasil yang lebih besar daripada kesusahan yang dihadapi. Ibadah seorang kepada Allah yang mengharapkan ganjaran dari Allah macam ibu tadi. Tapi di situ ada ibadahnya seorang yang pencinta. Ibadahnya orang pencinta itu, kesulitan yang dihadapi tidak dianggap sebagai beban, tidak dianggap sebagai penghalang, tidak dianggap sebagai perkara yang menyusahkan, tapi dianggap sebagai satu kenikmatan karena dia sedang berada dalam keadaan perjalanan cinta. Sehingga ibadahnya itu ibadah karena cinta. Dia tak peduli, kata Sayyidatina Rabi'atul Adawiyah, kata seorang wanita salihah, dia kata walaitaka tahlu wal hayatu madiratun. Ya Allah, andai hubungan aku dengan engkau ini adalah baik, walaupun hubungan aku dengan manusia ini pahit, yakni bermasalah, tak kisah, yang penting aku dengan engkau bisa. ولكن الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب إذا صح منك الود فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب. Apa saja permasalahan yang menimpa kepada aku tak kisah. Yang penting tak ada permasalahan antara aku dengan engkau. Ini ibadahnya seorang pencinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak menganggap permasalahan di dalam hidup sebagai penghalang, sebagai masalah, sebagai musibah, melainkan adalah tempat untuk merasai kenikmatan cinta dari Allah melalui masalah yang dihadapi. Ini yang dialami oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan bermuhasabah, dengan berkhalwah, membersihkan diri daripada noda-noda penyakit-penyakit jiwa dan hati itu, dan meletakkan segala kecintaan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Perjalanannya itu adalah penuh dengan cinta, walaupun banyak permasalahan di dalam hidup yang dihadapi oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan pengajaran yang perlu kita ambil dalam hidup ini, bila mana kita ingin hidup tentram, aman, senang, bahagia, tidak menganggap permasalahan dalam hidup ini satu beban, mulai dengan kita berkhalwah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak mesti pergi gunung, duduk kat rumah sebenarnya 5 minit, 10 minit duduk muhasabah diri. Hilangkan daripada segala hal yang mengganggu fikiran kita, urusan kerja, orang rumah, anak-anak, apa kata fikiran semua. Kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada yang ketiga. Kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Fokus muhasabah kepada diri kita, kita akan rasakan indahnya, dekatnya kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yang kita akan memerlukan masa lebih. Bahkan kata
Kata mereka, orang-orang al-da'imin yang boleh rasa nikmat ibadah kepada Allah, bermunajat kepada Allah, bersendirian dengan Allah, mereka akan mengatakan, ya wahai fajar, jangan kamu terbit. Wahai matahari, jangan kamu muncul. Wahai malam, panjanglah kamu, jangan cepat muncul itu fajar. Sebab apa? Seronok berada di waktu malam. Berbeza dengan ahli dunia. Orang-orang yang sudah ahli keberadaan, bila matahari, bila bukan fajar lagi, bila matahari akan terbit. So apa? Entah nak janji sign dia punya kontrak apakah semua, entah nak terima gaji kah hari ini. Ahlillah, dia akan katakan, wahai fajar, jangan kamu terbit. Seronok berada di waktu malam ketika berada dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebahagian mereka mengatakan, kalau ini raja-raja boleh rasa apa yang aku rasa ketika di waktu malam bersama dengan Allah, mereka akan rampas juga daripada aku kenikmatan berada dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kelezatan ketika berdua dengan Allah, ketika bersama dengan Allah, bermunajat dengan Allah, dan diberikan hikmah daripada al-khalwah, bersendirian dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, dibersihkan hati dan jiwa kita daripada ujub, daripada sombong, daripada hasad, daripada cinta dunia, daripada riya, daripada segala penyakit-penyakit hati. Digantikan tempat-tempat itu dengan sifat-sifat yang baik, rahmat, bermaaf, baik santun kepada orang lain, suka mendatangkan manfaat kepada orang lain, dan dipenuhi hati dan jiwa kita hanya kecintaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.